Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabihi wa man tabi'ahu wa man nasarahu wa walah. Alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan kurnia dan rahmatnya pada malam yang berbahagia ni kita menyambung kuliah kita. Okey. Pagi tadi minta maaf pagi tadi saya ada emergency sikit untuk rumah HIV kita tu. Sudah mana kena bergegas ke sana menguruskan satu benda, tak sempat nak maklumkan untuk kita mana tangguhkan kuliah kita pagi tadi. Tapi insyaAllah esok pagi ada, insyaAllah. Okey, seperti biasa insyaAllah kita mulakan dengan asma'un Nabi kita insyaAllah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-murtada wa ala ummatihi al-mujtaba. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Mustafa Muhammad Ahmad Hamid Mahmud Ahyad Wahid Mahin Hashir Aqib Taha Yasin Tahir Mutahara Tayyib Sayyid Rasul Nabi Rasul Rahmah Kutham Jami' Muktaf Mukafi Rasul Malahim Rasul Rahah Kamil Iklil Muddathir Muzamil Abdullah Habibullah Safiyullah Najiyullah Kalimullah Khatimul Rusul Khatimul Anbiya Muhyi Munji Muzakir Nasir Mansur Nabiyu Rahmah Nabiyu Taubah Harisun alaikum ma'lum syahir syahid Syahid masyud bashir mubashir nadhir. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi al-murtada wa ala ummatihi al-mujtaba. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin al-Mustafa Sahibul Burhan Sahibul Bayani Basih lisan mutar jayanani Ra'uf rahim udhunu khairin Sahih Islam Sayyidul Kaunaini Ainun na'im Ainul ghururi Sa'adullahi Sa'adul khalqi Khatibul umami Alamul huda Kashiful kurabi Rafi'ur rutabi Izzul arabi Sahibul faraji Asma'un nabi Sallu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa khabar semua ibu-ibu, akak-akak, ayah-ayah, abang-abang serta adik-adik yang saya sayangi dan saya doakan yang kebaikan sekalian, dan juga kepada para nurtizen sekalian. Kita ubah bulan Ramadan ni kita jadi nurtizen Okey. Bulan lain netizen bergaduh je kerja, kita tukar jadi nurtizen biar ada nur sikitlah Okey, ibu, kakak, tuan-tuan muslimat sekalian. Pertama sekali saya minta maaf pagi tadi. Pagi tadi saya ada emergency dekat menguruskan rumah HIV kita tu. Maklumlah kan, tiba-tiba ada hal yang perlu diurus segera. Tak sempat saya nak maklumkan Jadi alhamdulillah, tapi macam biasa insya-Allah
Setiap malam dan setiap pagi kita akan ada kuliah kan. Kita akan ada perkongsian kita yang menarik insya-Allah. Okey, apa tajuk kita pada malam ini? Tajuk kita pada malam ini adalah bagaimana maknanya Nabi atau bagaimana mengubat kesedihan. Bagaimana mengubat kesedihan Jadi ibu kakak tuan-tuan muslimin sekalian, okey, Assalamualaikum ustaz, semua netizen sekalian. Pagi tadi tak ada, pagi tadi tak ada. Saya ada emergency tak ada Aku tak biasa ada je, tapi ada emergency kan. Oh 8.30 tunggu. Maaf, minta maaf, terima kasih kan tunggu kan. Masya-Allah. Okey, so jadi maknanya ada kebetulan. Oh, kita ada daripada kawan kita daripada Palestin, Ishaq Abu Wai, kaifa hal ya akhi? Kaifa Al-Quds. Makna daripada Al-Quds dengar tu. Saya pun tak faham apa yang dia dengar. Kita cakap bahasa Melayu. Agar dia tengok kita live katanya. Palestin sekarang ni nak buka puasa dah ni. Kaifa iftar ya Ishaq kan? Ishaq Abu Wai kan. Assalamualaikum ustaz. Itu Ishaq Abu Wai tu daripada Palestin tu. Okey. Oh tengah sedih ni. Okey, saya faham. Saya dengar hati anda. Maka malam ni kita cerita bagaimana ingin mengubat kesedihan. Okey. Bagaimana mengubat kesedihan. Okey. Jadi bibo kakak tuan-tuan sekalian Sebagai manusia, hati kita disulami antara gembira dan juga sedih. Maknanya gembira dan juga sedih ni bersulaman di antara hati manusia. Sebab kita ni maknanya hidup dalam keadaan yang berbagai-bagai ujian kita, berbagai-bagai cabaran, berbagai-bagai maknanya mihnah dan tribulasi. Oh, bahasa tinggi namanya. Mihnah dan tribulasi. Okey. Jadi apabila kita bicara mengenai tentang keadaan hati manusia, kadang-kadang kita disulami dengan sedih dan juga kadang-kadang dengan gembira. Okey. So jadi saya nak bawa satu kisah. Satu hari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedih. Nabi sedih kan selaku manusia kan. Mana tak cuba kita bayangkan. Cuba kita selami jiwa Nabi SAW. Cuba kita cuba bayangkan keadaan Nabi SAW. Nabi tidak mempunyai apa-apa kepentingan pun. Nabi SAW mendapat wahyu dan sebagai Rasul wajib sampaikan. Orang hina Nabi SAW, orang baling Nabi, orang fitnah Nabi, orang macam-macam maknanya buat pada Nabi SAW ini. Jadi Nabi SAW satu hari sedih Nabi SAW. Maka Nabi SAW dalam kesedihan itu, macam kadang-kadang kalau kita sedih, kita kan nak suka bersendirian Kalau kita bersedih kan kita nak suka bersendirian Jadi Nabi SAW bersendirian, ambil selimut, pakai selimut, Nabi duduk kan. Maknanya aku buat benda ni memang kerana perintah Allah. Tapi kenapa kena ngata, kenapa kena maki, kenapa kena baling kan? Kenapa kena macam-macam? Kan orang dulu berdakwah kan, ibu-ibu kakak sekalian, kena baling batu, kena baling kayu, kena baling tulang, kena baling najis dan sebagainya. Pendakwah sekarang kan berdakwah kena baling juga, baling nasi lemak, baling nasi Arab lah kan, baling kuih-kuih berbagai-bagai kan. Mana tak ustaz-ustaz atau pendakwah sama-sama semua badan semua macam tu kan. Okey. Tapi Masya-Allah kan, maknanya dulu kena balik kenapa dan sebagainya. Jadi bila kakak tuan-tuan, jadi satu hari Nabi rasa macam sedih sangat. Maka Nabi berselimut. Maka ketika itu Allah Subhanahu wa taala panggil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diturunkan wahyu dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil, ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang berselimut. Kan? Nabi tengah sedih kan. Ya ayyuhal muddathir, wahai orang berselimut. Nabi disuruh maknanya suruh bangun. Maksudnya pertama, kalau kita bersedih jangan duduk bersendirian. Jangan duduk, ambil masa sebagai manusia, kita ambil masa, kita bersendirian, tapi jangan lama-lama. Kena ubat. So apa stepnya? Stepnya adalah ya ayyuhal muddathir. Okey? Kum fa'anzir. Bangun. Kata Nabi SAW. Kata Allah Subhanahu wa taala, bangun. Kum. Bangun. Kum fa'anzir. Bangun, ingatkan dirimu dan ingatkan orang lain.
Mana wahai orang-orang muslimun, kum, bangun. Ibu-ibu, kakak sekalian, kalau andai kata kita berada dalam kesedihan, sebagai manusia kita akan duduk lama, kita akan bersendirian. Jangan lama-lama. Jangan lama-lama. Kum, bangun. Jangan lama-lama. Kum fa'anzir, bangun, ingatkan diri kamu dan ingatkan juga orang sekeliling kamu. Kemudian apa? Kemudian ada step dia. Maknanya kalau bersedih, jangan lama-lama bersendirian, bangun. Ini Allah Subhanahu Wa Taala ajar macam mana cara kita nak ubah diri kita dalam keadaan kesedihan. Saya tahu kadang-kadang dalam keadaan bulan Ramadan ini dan keadaan PKP ini, kita kadang tertekan, sedih, risau dan sebagainya. So macam mana? So cara macam mana? Okey. So ini maknanya kum fa'anzir, bangun. Come on, bangun. Jangan duduk murung saja. Jangan layan kemurungan saja. Jangan layan kita punya kesedihan saja. Kita kena bangun, kena tengok sesuatu, kena tengok dunia, kena tengok langit, kena tengok, kan? Jangan kita duduk dan kita cuma ke dalam saja. Sebab apa? Apabila orang duduk bersedihan ke dalam saja, takut-takut bisikan syaitan. Bisikan syaitan maksudnya membisikkan hati dia. Dan kita dah kongsikan, ibu kakak sekalian, bisikan syaitan dengan bisikan nafsu dia ada beza dia. Okey, bisikan syaitan dan bisikan nafsu ada beza dia. Okey, bisikan syaitan dia meragukan dan merancang. Bisikan syaitan meragukan macam betul ke Tuhan bersama aku? Betul ke aku doa tak pernah makbul pun, betul ke? Jadi maknanya bisikan nafsu pula merengek, kan? Kesian kat kau, kesian. Merengek. Nafsu ni merengek. Syaitan bisikannya adalah maknanya meragukan dan merancang. Jadi ibu kakak, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang saya sayangi dan saya doakan kebaikan sekalian. So jadi maknanya takut kalau kita duduk bersendirian, mana datang bisikan-bisikan syaitan dalam diri itu. Itu kadang-kadang kalau kita tengok orang yang murung, kan, maknanya dia ada bisikan sampai akhirnya takut dia terikut-ikut dengan bisikan yang jahat. Apa lagi kau nak, kan? Kau pergi manjat pokok tu, kau terkejut ayat. Maknanya kalau diikut nanti dia akan ikutkan. Itu yang Nabi nama Allah ajar cara kita, kan? Maksudnya, wahai orang muslimut, ya ayyuhal mudaththir, kun fa'anzir, bangun. Ingatkan diri kamu dan ingatkan orang lain. Okey, step seterusnya apa? Kum fa'anzir. Okey, step pertamanya dah kita sedar, kita sedih, kan? Kita dah bangun. Step seterusnya apa? Okey, tengok ni. Ni surah Al-Mudaththir, Nanti boleh rujuk surah Al-Mudaththir, tapi saya cerita dulu syarah dia. Okey, dah bangun. Wa rabbaka fakabbir. Tuhan kamu agungkanlah. Pertama kali. Maknanya ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni ibu kakak, ayah saya sayangi, saya doakan sekalian, yang paling penting yang memberi ketenangan adalah kita ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Terjun pula sedih-sedih pergi scuba lah. Nah, itu yang selalu saya buat. Mana pergi scuba, pergi terjun air, kan. Okey, so maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala kita agungkan. Warab itu step pertama. Lepas kita dah sedih, bangun. Ingat Allah Subhanahu Wa Taala dulu. Bukan bangun pergi mana, tak. Ingat Allah Subhanahu Wa Taala dulu. Cara termudah untuk ingat Allah Subhanahu Wa Taala, ibu-ibu, kakak ayah sekalian, dengan kita membaca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sebab itu Nabi SAW sebut, jadidu imanakum bila ilaha illallah. Kamu perbaharui iman kamu dengan selalu kamu ucapkan la ilaha illallah. La ilaha illallah ni kita belajar kecil-kecil dulu. La maksudnya tiada. Ilaha Tuhan. Illallah melainkan Allah. Tapi sebenarnya itu bagus untuk ajar anak-anak kita, untuk dia senang faham, bagus. Kan? La tiada ilaha Tuhan. Illallah melainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Tapi sebenarnya ilah, perkataan ilah, sedang penonton, sedang nurtizen sekalian, 99 nama Allah dalam rantaian Asmaul Husna, itulah ilah. 99 nama Allah dalam rantaian Asmaul Husna, itulah ilah. La ilaha illallah bermaksud tiada memberi rezeki melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada yang membantu melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada memberi jalan keluar daripada masalah melainkan Allah.
La ilaha illallah bermaksud tiada membela melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada yang menyelamatkan melainkan Allah. La ilaha illallah tiada segala-gala melainkan Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah tiada segala-gala illallah melainkan Allah Subhanahu wa taala. So ini maknanya tengah sedih, bangun, pertama apa? Wa rabbaka fakabbir, Tuhan kamu agungkan. Agungkan dengan ucap la ilaha illallah itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita baca dan masukkan dalam hati kita mana-mana yang perlu dalam 99 nama Allah. 99 nama Allah dalam rantai Asmaul Husna itu masukkan. Kalau mungkin kita tengah sedih, la ilaha illallah, la ilaha illallah, masukkan tiada yang berjalan keluar melainkan Allah, tiada yang berjalan keluar melainkan Allah, tiada yang berjalan keluar melainkan Allah. Kan? Jadi maknanya kalau kita selalu ingat la ilaha illallah tu, selalu ingat la ilaha illallah tu dengan sendiri, nanti time susah, time apa keadaan kita akan ingat Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kita ingat Allah Subhanahu wa taala. Saya kan ibu-ibu kakak tahu saya tak perasan benda ni, dan mungkin kita ibu-ibu kakak pun tak perasan benda ni sebab kita alhamdulillah orang yang sembahyang kan, sebab tu kita jaga sembahyang dan sebagainya kan. Kita biasanya baca sembahyang masih biasa ingat Allah. Mudah-mudahan Allah tu rezekikan saya dan kepada seluruh ibu-ibu kakak dan nurtizen yang menonton pada malam ini terus ingat Allah Subhanahu wa taala. Kita tak perasan kita sembahyang tu kita masih ingat Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya saya baru perasan benda ni betul-betul ketika saya aksiden. 2018 saya aksiden. Kan kata orang tu buju hidupnya. Oh, bas terbabas dekat jalan lorong sebelah. Bas tu terbabas dekat bahu jalan, dia panik, dia tarik bas tu masuk kat lorong saya ni, hantam kereta saya dan 3 kereta yang lain. Saya patah 3 ni, dua tulang rusuk ni dengan bawah ni. 2 tulang rusuk 3 bawah ni. Duduk hospital kan. Alhamdulillah mujur hidup alhamdulillah, syukur Allah Subhanahu wa taala. Okey. Jadi ketika saya dekat hospital, kawan-kawan saya yang diver yang professional diver daripada banyak tempat datang ziarah saya. Daripada Belgium ada, daripada Spain ada, datang ke hospital tau. Datang terbang tengok. Saya ingat insya-Allah dalam diving ni agak tinggi juga sebagai course director Setakat ni orang Melayu ada 2 je course director. Namanya course director ni instructor tahap 5 instructor tahap 5. Okey. Jadi antara soalan ditanya saya tak perasan tau. Antara soalan ditanya saya, Muhammad, ketika kau tengok bas tu datang dekat engkau, apa perkataan pertama yang engkau sebut? Kan? Ketika bas tu datang kat engkau, nampak okey, apakah perkataan pertama yang keluar daripada mulut engkau? Dekat macam tu kan? Saya kata, aku sebut Allah. Engkau sebut Allah. Engkau sebut maknanya nama Tuhan kau. Kau ni memang baik lah Muhammad, kata dia. Kau tak sebut what they thought, man. Setelah disensor kita nurtizen kan, mulut tu kena disensor sih What they thought, man. Atau why thought you, man. sebagai nurtizen, jadi bahasa tu disensor bahasa tu kan. Okey. Jadi apa kata aku sebut? Saya kata saya sebut Allah. Saya baru perasan tau. Kan? Aku sebut Allah kan. Dia kata kau tak sebut what the thought, tak sebut. Kau tak thought, man, kau tak sebut. Aku tak sebut macam tu. Dia kata kau ni main baik lah Muhammad. Kau ni main baik, kau jangan baik sangat boleh tak? Dia kata kau jangan baik sangat boleh tak? Saya ada persoalan tu. Ini soalan orang bukan Islam bagi kita, baru kita perasan kadang-kadang kan. Baru saya kata ya Allah kan, barangkali kelebihan orang yang sembahyang kan. Mana sembahyang at least kita 5 kali sehari kan. Tengah-tengah keadaan tengah kita susah keadaan, dalam keadaan yang kita separa sedar, yang pertama terlafaz adalah apa yang biasa ke hati kita. Kita biasa sembahyang betul-betul, Allah kita akan sebut. Kan? Saya tak rasa benda tu sampai orang bukan Islam, instruktor kawan saya daripada Belgium bukan Islam tanya saya benda tu, baru saya perasan. Oh betul lah kan, maksudnya kita akan sebut nama Allah. Sebab itulah Nabi SAW sebut jadidu imanakum bila ilaha illallah. Kamu refresh dan sentiasa perbarui iman kamu dengan menyebut la ilaha illallah, dan masukkan dekat hati perkataan ilah itu 99 nama Allah dalam rantaian Asmaul Husna, itulah ilah. Hari ini mungkin kita hilang kerja kan, saya faham ada ibu-ibu akak-akak ada hilang kerja dan sebagainya kan, sedih hati kan. Ucap la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah
Masukkan, tiada memberi rezeki melainkan Allah. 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 Mungkin ada ibu-ibu, kakak, ayah-ayah saya sekalian, mana ada uji dengan sakit ketika ini. Baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Masukkan dalam hati, tiada menyembuhkan melainkan Allah. Tiada menyembuhkan melainkan Allah. Tiada menyembuhkan melainkan Allah. Tengok sini kan. Siapa juga ada perkongsian kat sini. Samalah masa saya aksiden, saya cakap Allah. Ya, sebab kalau kita orang yang semayang, kita tak perasan benda tu tau. Tapi boleh kita bawa perasan. Nama Allah yang sebut. Dan syukur tau. Sebab apa? Kita dipilih untuk menyebut nama Allah ketika kita susah tu. Bersyukur tu. Sebab kita mendirikan semayang. Masya Allah kan. So jadi mana? Baca. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Jadidu imanakum bila ilaha illallah. Jadi maknanya barulah hati kita tenang dalam banyak perkara. Ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah kalau kita biasa mengingat Allah Subhanahu Wa Taala, besok akhir sebelum kita dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala, akhir lafaz kita akan sebut Allah ataupun la ilaha illallah. Tak ada Tuhan melainkan Allah. Sebab apa? Ketika tengah kita relax, senang-senang, kita ucap la ilaha illallah. Ketika kita tengah masuk besok tengah sakaratul maut, kita akan sebut Allah, la ilaha illallah. Dan orang yang berjaya menyebut kalimah la ilaha illallah di akhir hayatnya, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, kalau kamu lihat orang yang sedang sakaratul maut dan meninggal dengan ucapan la ilaha illallah, maka fashhadu lahu bil jannah, kamu saksikan dia ahli syurga. Sebab apa Nabi SAW kata kamu boleh saksikan dia ahli syurga? Sebab apa? Sebab itu yang ada dalam hati dia. Okey, balik pada cerita kesedihan tadi. Nabi dalam keadaan sedih. Allah suruh kum fa'anzir, ya ayyuhal muddathir, kum fa'anzir. Wahai orang bersimut, bangun. Come on, bangun. Jangan sedih-sedih, bangun. Jadi lepas bangun, apa nak buat? Step pertama dia, wa rabbaka fakabbir. Maknanya ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingat Allah Subhanahu Wa Taala yang paling bagus adalah dengan ucapan la ilaha illallah. La ilaha. Terhenti sekejap. Lain tak apa, okey pula kan. So maksudnya la ilaha, ucapan la ilaha illallah, masukkan dekat hati kita dengan la ilaha illallah, 99 nama Allah dalam rantaian Asmaul Husna. Maknanya apa yang kita perlu dalam hati kita tu. InsyaAllah sedih, maknanya kalau kita hilang kerja bukan bererti kita hilang rezeki. Kalau kita hilang pekerjaan, bukan maksud kita hilang rezeki. Sebab pekerjaan adalah yang zahir, rezeki dari Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya jangan rusing. Sebab selagi mana ada kehidupan, selagi itulah hayat kita ada. Selagi itulah rezeki Allah Subhanahu Wa Taala sediakan untuk kita. Masya Allah. Semasanya step dia apa? Step dia yang pertama dari 5 step ya. Maknanya mula-mula jangan murung, bangun. Jadi kita bangun, kemudian kita bangun, kemudian wa rabbaka fakabbir. Maknanya kamu Tuhan kamu agungkan. Okey, step kedua. Ya ayyuhal muddathir kum fa'anzir. Stepnya apa? Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Maknanya pakaian kamu bersihkan. Ibu-ibu, kakak tuan-tuan sekalian, cuba kita tengok, biasanya orang kalau sedih, apa jadi pada penampilan badannya? Rambutnya tak terurus, mandi tidak, bajunya tidak terurus, mukanya kusam. Itu kebiasaan kalau orang sedih. Betul tak? Orang biasa sedih biasa macam begitu kan? Jadi Allah ajar, kalau sedih, pertama jangan duduk begitu berselimut. Bangun. Jadi ada 5 step. Step pertama apa? Wa rabbaka fakabbir. Tuhan kamu agungkanlah. Wa thiyabaka fatahhir. Baju kamu ni kamu bersihkan. Maknanya penampilan bersihkan. Pergi mandi. Pergi pakai baju yang bagus-bagus. Pakai baju yang bersih. Pakai minyak wangi. Sebab minyak wangi itu sebagian sunnah. Maksudnya jangan biarkan rambut kita tidak terurus, kan? Maknanya bulu-bulu di badan. Sebab bulu-bulu di badan ni adalah minas sunnah kata Nabi untuk kita bersihkan.
Kan? Bulu ketiak, maaf saya sebut bulu ketiak, bulu kemaluan, maaf saya sebut sebab Nabi sebut bulu hidung. Ada orang bulu hidung dia subur bulu hidung ada jenis orang bulu hidung dia subur, kan? Jadi kalau ketawa tu terkeluar bulu hidung tu kan. So bulu hidung ni bersihkan kan. Ada orang kadang terkeluar bulu hidung. Maaf sebab Nabi sebut. Sebab Nabi sebut kan. Sebab tu sebab tu saya sebut kan. Kadang-kadang ketawa tu menari-nari bulu hidung tu kan. Bulu hidung ada orang tak subur. Ada orang sampai bulu hidung tu pun subur juga. Okey. So jadi Ibu kakak tuan-tuan muslim-muslimat sekalian, apa yang perlu kita buat? Wathiyabaka fatahir. Penampilan kita jaga. Orang yang sedih, kalau kita perasan, biasanya dirinya tidak terurus. Jadi apa dia perlu buat? Dia perlu siapkan diri dia. Kemproh. Mbak kata Datuk pada belakang besar semalam. So saja baju pakai wangi-wangi, pakai baju bersih. Itu step dia. Biar jangan kita ni maknanya murung ataupun depress ataupun jadi benda yang tak bagus kan. Maknanya bangun kata Allah Subhanahu wa taala, bangun kata Allah Subhanahu wa taala, bangun. Kemudian apa? Wa rabbaka fakabbir, step pertama dia Tuhan kamu agungkan. Maknanya kalau ikut ayat ni yang ketiga ya. Wa thiyabaka fatahhir. Maknanya baju kamu bersihkan. Wa thiyabaka fatahhir, baju bagus-bagus. Kita ni pakaian kita tak semesti baru. Pakaian kita biar bersih. Tak semesti baru Nabi SAW bukan pakai selalu yang baru-baru. Kadang-kadang bertampal tapi cermat, tampalannya cermat. Macam kita lah baju kulit kita jahit kan. Jahitan tu kemas. Sebab maknanya bukan kita nak bersiap tu untuk orang lain, tak, untuk diri kita sebenarnya. Wa thiyabaka fatahhir. Yang keduanya adalah kemas. Maknanya kita kemas, siapkan diri kita. Jangan tak jaga diri. Sebab orang kalau depress, sedih kan, dia tak jaga penampilan. Allah yang suruh kita jaga penampilan. Mana pergi mandi, bersiap, gosok gigi, bulu-bulu kat badan semua potong, bersihkan kuku potong kuku. Bulu hidung. Saya cakap tadi bulu hidung dengan kadang subur, bulu hidung subur kan. Kadang-kadang maksudnya wa thiyabaka fatahhir. Okey. Kemudian apa? Kemudian ya ayyuhal mudaththir wa ayyuhal muslimat kum fa'anzir, bangun. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa ruzza fahjur. Okey. Wa ruzza fahjur ni konsep dia adalah perangai lama ubah. Waruzza fahjur, perangai lama ubah. Kita tidak akan mendapat hasil yang berbeza jika cara sama. Ubah. Itu yang kena ada kesedaran untuk ubah. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam Quran, dalam ayat yang lain Allah sebut apa? Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Subhanahu wa taala tidak akan merubah satu kaum melainkan mereka merubah apa yang dalam diri mereka. So ubah kebiasaan kita. Ubah kebiasaan lama. Sebab kita tak akan dapat hasil yang sama kalau hasil yang berbeza kalau cara sama. Kalau cara kita sama. Kalau cara kita asyik mengeluh aja, kita tak akan jadi orang yang positif. So berhenti mengeluh, do something. Maknanya ubah tabiat. Jangan mengeluh, jangan tangguh kerja. Kerja jangan tangguh. Bukan saya sebut, Allah sebut, Nabi SAW sebut. Allah sebut dalam surah Kahfi, Allah kata, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Wala taqulanna bi syai'in inni fa'ilun dzalika ghada. Jangan kamu kata perkara yang kamu boleh buat pada hari ini, aku akan buatnya pada hari esok. Jangan tangguh-tangguh kerja. Dan kita dah kongsikan circle of action kan, atau dairatul amal. Siapa ingat boleh tuliskan apa tu circle of action. Kan? Maknanya buat sesuatu, buat. Kan? Rumah bersihkan. Kan? Maknanya siapa kafatan itu, rumah bersihkan. Kan? Cat rumah baru. Kan? Biar ubah kita punya perangai itu biasa kan. Kan? Maknanya jangan berada di takut yang lama. Itu waruzza fahjur. Jangan ubah perangai. Kena ubah perangai, jangan berada di tempat yang sama. Kalau kita berada di tempat yang sama, dalam keadaan yang sama, tidak akan membuat perkara yang berbeza.
Itu kita kena buat kan. Itu kita kena ni cuci petias. Saya selalu sebut kan, cuci petias, cuci dapur kan, store rumah kita. Ponggah balik barang yang tak bagus, yang tak boleh buang. Apa nama? Sempat apa? Lepas sarang berbagai-bagai haiwan lah ya. Okey. Jadi waruzza fahjur, step ketiga dia. Okey. Surah Al-Mudaththir So, maksudnya Allah sebut ya ayyuhal mudaththir, wahai anda ada bersama saya ataupun line kita sangkut. Okey. Sekejap. Okey. So, jumpa balik. Pause, tak sekat. Line tak apa okey. Ya. Semua line tak apa okey. Sambung Okey. So, jadi kita kongsikan lagi. Okey. Jadi maknanya step keempat, wala tamnun tastakthir. Maksudnya jangan kamu mengharap yang lebih. Maksudnya apa? Maksudnya mental kita kena kuat. Mental kena kuatkan. Macam mana nak kuatkan mental? Nak kuatkan mental kena dengan banyakkan ilmu. Banyakkan ilmu. Mental ni kena ada ilmu So kita maksudnya kena banyak membaca, banyak memerhati, banyakkan pengalaman kan. Okey. Masih sangkut? Dah okey belum? Tolong cek line kita. Adakah sudah okey? Banyak masih sangkut ya. Okey. Tak dapat tak? Okey. Okey dah. Alhamdulillah. Ya, ustaz. Ya. Ada. Kau akan minta banyak ilmu. Semua okey? Okey. Okey. Saya nak cerita satu kisah. Nanti detailnya saya cerita kisah lagi macam mana mana mental ni perlu kuat kan. Macam mana mental kita perlu kuat. Saya nak cerita satu kisah. Okey. Siapa pernah dengar satu kisah David and Goliath. David and Goliath. Jalut dan Talut kan, Nabi Daud dan juga Jalut kan, Nabi Daud dan Jalut. Okey. Pendekkan cerita Okey. Ni cerita 3,000 tahun dulu tau. Nabi Daud AS dia adalah 1,000 tahun sebelum Masihi. 1,000 tahun sebelum Masihi. Siapa cikgu sejarah depan saya, 1,000 tahun sebelum Masihi ni besi baru ditemui. Dia peralihan di antara zaman gangsa ke zaman besi kan? Bronze Age ke Iron Age kan? Bronze Age ke Iron Age 3,000 tahun dulu. Jadi ada satu orang raja. Nama raja ni Jalut, ataupun dalam versi bahasa Inggeris Goliath. Dia nak serang kota Jerusalem. Sebab apa? Kota Jerusalem ni banyak besi. Okey. Jadi orang Jerusalem tak ada pemimpin. Jadi mereka berdoa, minta pada nabi-nabi mereka berdoa, maka nabi-nabi mereka berdoa, Allah Subhanahu wa taala tunjukkan satu orang yang akan melawan dengan Jalut, namanya Talut. Maka Talut pun bersedia. Okey. Hang lagi ke? Saya okey ni. Okey ke? Hang lagi? Boleh tolong? Salam daripada Indonesia. Alhamdulillah. Singapura. Daripada Singapura. Alhamdulillah. Daripada Singapura. Hang lagi ke? Okey. Boleh tolong cek. Ujian dengan lain pula nak dengan ilmu agama ni. Itulah dia kan. Kadang-kadang kan. Kalau kita pergi masjid, mata yang mengantuk. Mata dunia. Kalau kat rumah, lain yang mengantuk. Okey, so ini maknanya. Okey, cuba cek. Okey dah? Line kita? Okey dah, Zah? Okey, alhamdulillah. Okey, sambung. Jadi, Jalut ataupun Goliath ini, dia nak serang kota Jerusalem.
dia nak serang kota Jerusalem. Jadi Allah datangkan Talut, kan? Okey. Jadi tempat mereka nak pergi berperang ni, tempat mereka berperang bukan dekat Jerusalem, lebih kurang dalam dekat 150 km ke 200 km daripada Jerusalem, kan? Maksudnya tempat jauh, kan? Jadi mereka berjalan daripada kota Jerusalem tinggi, turun, kan? Naik bukit, turun bukit, naik bukit, turun bukit, sampai ke satu tempat, kan? Satu tempat ni dekat satu lembah ni, kan? Lembah ni namanya Bishan ataupun Bishan. So di sini ni terdapat banyak maknanya takungan air mineral sampai sekarang. Bishan tu banyak takungan air mineral. Jadi sampai ke situ Allah sebut benda dalam Quran dan kisah ni, bagaimana Talut kata, okey, semua sekali jangan minum banyak-banyak, okey, jangan minum banyak-banyak. So maknanya dengan hanya satu tegukan tapak tangan, satu cedokkan tapak tangan aja. Satu cedokkan tapak tangan aja. Sebenarnya bukan satu cedokkan tapak tangan itu yang penting, tetapi mental kena kuat. Aus, aku minum sikit je, kan? Rupanya ramai yang maknanya minum banyak, Jadi bila selesai, mereka menyambung perjalanan, naik bukit, turun bukit, naik bukit, turun bukit, naik bukit, turun bukit, naik bukit, turun bukit, kan? Tengok tentera Jalut. Semua orang yang minum lebih daripada satu takungan tapak tangan ni, semua tak berani. Dia kata apa? Tak boleh. Ini macam suicide mission, Ini operasi bunuh diri lah. Tak berani, semua tak berani. Yang cedok satu cedokkan satu tapak tangan saja yang ke depan, yang berani ke depan. Jadi maknanya apa? Bukan satu cedokkan tapak tangan itu, tapi kekuatan mental. Balik pada perkongsian kita ni, untuk kita mengubat kesedihan, mental kena kuat. Ilmu, tingkatkan ilmu, kan? Kemudian tingkatkan ilmu, tingkatkan pengalaman, tingkatkan keyakinan diri. Ni Allah sebut, Allah kata, ya ayyuhal mudaththir, wahai muslimun, bangun. Kum fa'anzir, bangun. Ada 5 step. Step pertama, Tuhan kamu maknanya agungkan, pakaian, penampilan jaga, kemudian perangai lama ubah. Kemudian yang keempat, apa dia? Yang keempat, perangai lama ubah. Yang keempat adalah mental kena kuatkan. Dan yang terakhir, yang kelima, walirabbika fasbir, dan bagi Tuhan kamu hendaklah kamu bersabar. Mana yang kelima? Hati pula kena kuatkan. Hati kita kena kuat, Jangan mudah cepat putus asa, Jangan mudah kita rasa macam mudah sangat untuk rasa terasa hati dan sebagainya. Kuatkan hati. Kena banyak berlapang dada, Kaedah antara yang paling senang untuk kuatkan hati, ini kaedah. Banyak cara lagi, tapi paling mudah, step pertama, tapi luar biasa kesan dia, untuk kuatkan hati adalah selalu memaafkan orang lain. Sebab untuk memaafkan orang lain kena ada kekuatan hati. Maknanya untuk ni, jadi selalu memaafkan orang lain, itu cara itu adalah cara untuk kita membina kekuatan hati kita tu. Kadang-kadang kita rasa teringat, memaafkan dan melupakan dua benda berbeza. Tapi tak boleh lah Ustaz, saya tak boleh lah. Memaafkan dan melupakan dua benda berbeza. Jadi kita, Allah, aku maafkan Allah. Okey, saya cuba buat. Sebelum tidur ni, Allah, aku maafkan seluruh kesalahan manusia kepada aku, ya Allah. Tapi suami lagi sakit betul. Aku maafkan, ya Allah. Teringat, ya Allah, aku maafkan, ya Allah. Teringat, aku maafkan, ya Allah. Teringat, aku maafkan, ya Allah. Kita akan tengok, kita akan mula membentuk kekuatan hati kita. Tak mudah lemah, tak mudah putus asa, tak mudah maknanya kecewa, sebab apa? Kita membina kekuatan hati. So mulakan dengan selalu memaafkan orang lain. Maafkan mak mertua. Ada orang kadang-kadang mak mertua, menantu versus mertua. Tak boleh. Menantu versus maknanya ipar. Maafkan ipar, kak.
Ipar Duai maafkan saya cuba macam tu sekarang Ustaz. Alhamdulillah cuba. Dan kalau kita cuba, maksudnya apa tau? Kita telah mula belajar untuk membina kekuatan hati. Okey. Saya suka topik malam ni, alhamdulillah. Okey. So maknanya mulakan dengan memaafkan orang lain. Maafkan suami. Tapi Ustaz dia buat saya macam-macam. Maafkan. Kan? Maafkan. Kita nak bina kekuatan hati ni untuk kita hilang kesedihan. Sebab apa? Kalau tak, kita akan grounded dengan sakit hati saya Ustaz. Sakit hati saya Ustaz. Mengadu ke Ustaz. Sakit hati saya Ustaz. Maksudnya untuk membina kekuatan hati, selalu maafkan. Itu cara yang paling mudah tapi memberi kesan yang luar biasa dalam kehidupan kita. So, malam ni sebelum tidur, ya Allah, selawat dulu. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala baca doa tidur. Ya Allah, malam ni aku maafkan seluruh kesalahan manusia kepada aku, ya Allah. Amin. Dan tidurlah dengan aman. Nanti kita akan tidur bak baby tapi jangan bak baby tak bangun sahur pula. Ini maknanya nyenyak dan amannya hati kita ketika kita nak tidur tu. Maafkan. Itu cara untuk membina kekuatan hati. Okey? Ini kakak tuan-tuan muslimin muslimat Allah sekalian. Okey. So jadi kesimpulan dia. Kesimpulan dia pada malam ni apa kita kongsikan? Malam ni kita kongsikan maknanya pengurusan sedih sedih macam mana yang Al-Quran ajar. Okey, bukan senang. Ya, bukan senang. Okey, satu lagi, kadang-kadang kita memaafkan orang lain, kita ada satu mentaliti yang agak kita kata apa? Oh, dia buat salah pada aku, mudah-mudah nak maafkan. No way man. Last man standing. Maknanya kita kadang-kadang kita marah ke orang macam tak boleh kan. Sebenarnya kalau betul di dalam Islam kita kena faham kalau dalam Islam kalau betul dia ada salah dengan kita, dia kena minta maaf dekat kita. Baru dosanya itu terampun. Tapi kita maafkan dia, kita melepaskan bebanan hati kita. Itu rahsia dia. Dan dia perlu memulihkan kekuatan hati. Itu rahsia dia. So jadi maknanya ya Allah aku maafkan, dan hati kita akan lebih kuat nanti. Kita akan lebih tenang, lebih ceria, lebih bermakna hidup kita ni. So belajar untuk memaafkan orang lain. Saya ada satu cara dan kaedah kalau ibu-ibu kakak susah nak memaafkan kesalahan orang lain. Contoh ibu mertua contohnya kan. Ambil kertas, ambil pen. Okey? Tulis. Katakan mak mertua kita nama dia Fulanah binti Fulan. Itu kan bahasa kitab Kata nama dia sama mak mertua nama dia apa nama dia siapa nama dia? Cik Mah lah, Cik Mah. Minta maaf Cik Mah kat luar minta maaf kalau ada nama Cik Mah minta maaf. Kata nama Cik Mah Ya Allah, aku memaafkan Cik Mah pada kesalahan-kesalahan dia 70 kali Sebab apa 70 kali? Kita akan mula-mula denial dulu. Tak boleh. Mana aku boleh maafkan? Tak boleh, aku tak boleh maafkan. Mana boleh maafkan? Mana boleh? Tak boleh, tutup dulu buku. Nanti dah tenang-tenang, tulis nombor 2. Ya Allah, aku memaafkan ibu mertuaku Cik Mah sebab aku mendapat keredaanmu. Tak boleh. Kita akan fasa denial tu. Tak boleh. Mana boleh nak maafkan? Tak boleh. Simpan. Tulis. Lagi, ya Allah, aku mohon padamu, aku memaafkan kesalahan ibu mertua aku, Cik Mah. Kita denial lagi. Nanti sampai ke 20 kali, 30 kali, kita dah start menerima. 70 kali boleh buat. Kalau sekarang ni kalau takut tulis orang kat telefon, kita tulis kat telefon. Mak Cikia, aku minta maaf, aku memaafkan Mak Cikia, ya Allah. Berapa banyak Mak Cikia? Sana ada Mak Cikia, sini ada Mak Cikia. Mak Cikia yang kita tahulah. Kita tahu Mak Cikia mana. Itu cara dia. 70 kali. Boleh cuba Pekat pertama kita akan denial. Kita akan tak boleh, mana boleh, tak boleh. Pekat pertama. Tapi lama-lama nanti kita akan makin lunak hati kita. Dan nanti kita akan rasa kebahagiaan yang luar biasa. Percaya cakap saya.
Kalau tak nak percaya benda lain pun, ini percaya. Kita akan rasa kebahagiaan yang luar biasa pada hati kita ni. Setiap degukan jantung kita memberi kebahagiaan. Masya Allah, macam ini rupanya indahnya hidup, ya Allah. Indahnya hidup, Masya Allah. So, tenang, hati tenang, hati tenang, hati tenang. Habis satu buku tu, Ustaz, 70 kali tak cukup, 1000 kali. Habis satu buku. Tapi itu cara, 70 kali biasanya okey. Kan saya dah banyak maknanya bantu orang yang susah nak melupakan kesalahan orang lain, tapi akhirnya alhamdulillah. Kan? Okey, ibu bapa kakak tuan-tuan muslim-muslim, saya kata setakat saya dulu bila kita kongsikan bersama. Okey, jadi mudah-mudahan beri kebaikan kepada kita. Okey, esok pagi insya-Allah pukul 8 pagi kuliah kita macam biasa. Pagi tadi minta maaf sebab apa? Sebab ada emergency dekat rumah HIV saya tu, saya urus apa nama kat sana tu. Dia tak sempat nak beritahu, kan? Jangan lupa share perkongsian kita, panjang-panjangkan, follow IG Ustaz Amin dan Ustaz Amin Official, dan juga subscribe YouTube Ustaz Amin. Nanti kuliah kita pun kita kongsikan ke Ustaz Amin tu. Mudah-mudahan memberi kebaikan kepada kita, insya-Allah. Okey, sebelum kita akhir doa, kita tengok sikit. Betul Ustaz, lega dah lapang. Okey, alhamdulillah. Okey, terima kasih tuliskan selepas ayat kedua tu apa step dia, ada 5 step, kan? Okey, akan bila nampak muka mai balik marah tu. Melupakan dengan tu dua benda berbeza. Kita takkan melupakan. Kita mungkin susah nak melupakan, tapi memaafkan dua benda berbeza. Kita bukan robot yang boleh pling lupa, kan? Kita bukan robot. Maksudnya tak apa. Tak maknanya tak berlupa tak apa. Tapi kita belajar maaf. Kita kan terbina kekuatan hati tau. Tak percaya, cuba. Kan? Cuba try test. 3. Tambah lagi satu. Acu cuba try test. Tambah satu lagi. Acu cuba try test kau. Tambah 5. Cuba try. InsyaAllah Allah akan kunjungkan ke hati kita, insyaAllah. Okey, insyaAllah setakat saja dulu. Jumpa esok pukul 8 pagi, insyaAllah. Jadi mudah-mudahan beri kebaikan kepada kita, insyaAllah. Sekian yang baik datang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akhiri dengan doa, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan segala dosa dan kesalahan kami, ya Allah. Berikan kekuatan hati kepada kami, ya Allah. Bantulah kami memperbaiki diri kami, ya Allah. Bantulah kami dalam segala urusan kami, ya Allah. Bantulah kami dan beri kekuatan kami untuk memaafkan orang-orang sekeliling kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah kami dan yang menonton pada malam ini, ya Allah. Dan yang menonton perkongsian kami pada malam ini, ya Allah. Hindarkan kami dari segala mara bahaya, ya Allah. Dari hasad dengki manusia yang menghasad, ya Allah. Dari kezaliman manusia yang jahat, ya Allah. Daripada gangguan jin dan syaitan, ya Allah. Daripada penyakit yang berjangkit, ya Allah. Daripada perkara yang tidak mampu kami tanggung, ya Allah. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Kita doakan juga untuk Tuan Guru Datuk Ismail Kamus tengah sakit. Mudah-mudahan nanti kalau kita sakit ada orang sudi mendoakan kita. Mudah Allah beri kesembuhan, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Kita akhiri sama-sama jom dengan tasbih kafarah.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Selamat malam, selamat rehat, selamat bersahur pagi esok kepada seluruh sedang penonton yang saya sayangi.